Diraja Malaysia menahan seorang ahli Persatuan Kebajikan Islam dan Dakwah Islamiah Malaysia berkidal di Jalan Beverly Heights, Ampang pada jam 4.40 pagi Sabtu lalu bagi membantu siasat tangkis melakukan ugutan di media sosial membabitkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata lelaki berusia 38 tahun itu ditahan susulan satu laporan yang dibuat setiausaha berkidal Selangor pada 31 Mei lalu. Katanya, laporan itu dibuat susulan penularan sebuah artikel di media sosial berhubung kenyataan seorang lelaki yang mahu berperang dan menembak Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Suspek bagaimanapun mendakwa akaun Facebook miliknya diceroboh oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Fuzi berkata suspek kini ditahan reman sehingga Rabu ini. Katanya, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan, iaitu menakutkan secara jenayah, dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, iaitu penggunaan tidak wajar, kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian dan lain-lain.